Perbincangan ilmu dalam tafsir Al-Kahfi ini, di mana ayatnya ialah ayat 47 hingga ayat seterusnya. Ayat 47 hingga ayat seterusnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada wa 'uridu 'ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida wa wudi'a al-kitabu فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا ولا يظلم ربك أحدا. Maksud ayat ini, وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْهُمْ مِنْهُمْ أَحَدًا. Dan ingatlah akan hari yang pada masa itu kami perjalankan gunung ganang, dan kamu akan melihat bumi ini mendatar rata, dan kami kumpulkan seluruh manusia, dan kami tidak tinggalkan seorang pun daripada mereka. وَعُرِضُوا عَلَى رَبِّكَ صَفًّا لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ بَلْ زَعَمْتُمْ أَلَّنْ نَجْعَلَ لَكُمْ مَوْعِدًا. Dan mereka akan dibawa menghadap Tuhanmu, Rabbmu dengan berbaris. Sesungguhnya kamu datang kepada kami, yakni kepada Tuhan, sebenarnya kami menciptakan kamu pada hari kamu dilahirkan. Mana datang kamu macam kamu dilahirkan macam mana? Tanpa berpakaian, tanpa khitan. Itulah keadaan kita di hari mahsyar nanti. Bahkan kamu mengatakan bahawa kami sekali-kali tidak akan menetapkan kamu waktu memenuhi perjanjian, waktu pertemuan ini. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dan diletakkan kitab, lalu kamu akan melihat orang-orang bersalah ketakutan terhadap apa yang tertulis di dalam kitab tersebut, dan mereka mula berkata, celakalah kami pada hari ini, binasalah kami pada hari ini, hancurlah kami pada hari ini. Kitab ini tidak meninggalkan yang kecil, bahkan tidak pula yang besar. Semua dosa tercatat, dosa kecil pun tercatat, dosa besar pun tercatat dalam kitab yang diberikan itu, melainkan semuanya dicatat oleh Allah Azza wa Jalla. Wa wajadu ma amilu hadira, dan mereka dapati apa yang telah mereka kerjakan ada tertulis dalam kitab tersebut. Wala yadhlimu rabbuka ahada, dan Tuhan kamu tidak zalimi kamu walaupun sesaat, walaupun sekecil, walaupun sedetik. Allah tak zalimi kamu walaupun sesaat, walaupun sedikit. Allah adil dengan kamu. Baik tuan-tuan, ayat ini Al-Kahfi bab 7-49, dua ayat ini. Baik, kalau kita bicara sebelum ini, dalam ayat sebelum itu, iaitu ayat 46 dan sebelumnya, kita berbicara tentang bagaimana keadaan sifat manusia. Ada yang derhaka, ada yang salah, dan cerita bagaimana dua orang adik-beradik, ikut dalam pandangan ulama, dua beradik yang telah membuktikan seorang kufur dan seorang mukmin. Seorang kufur pada Allah, Allah uji dengan kebun-kebunnya, Allah hancurkan sebegitu rupa. Banyak kaya dia, tapi Allah binasakan. Adapun si yang kedua, adik ataupun saudara yang kedua,
syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Walaupun harta tak banyak, rezekinya tak banyak, tapi syukur pada Allah, maka Allah lipat gandakan usaha kebaikannya. Maka akhir kedua-duanya menyesal, keduanya kembali pada Allah. Yang kufur menyesal, kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Maka adiknya ataupun saudara berkata, sepatutnya bukan sekarang nak menyesal, awal lagi. Menyesal ni bukan tunggu akhir, dah terantuk bertengadah, dah susah baru nak menyesal. Tidak, sepatut menyesal ni di awal-awal lagi. Cara macam mana? Syukur kepada Allah. Patut bila masak saja buah-buah yang ranum masak, syukur pada Allah. Ini tidak. Yang kaya itu bila buahnya masak ranum, dia kata apa? Aku punya, aku yang buat kerja, pandai-pandailah, batu aku dapat hasil. Dia lupa pada Allah Azza wa Jalla. Maka Allah tunjukkan bukti bahawa Allah punya kuasa. Yang kufur hilang segala nikmat, yang syukur dapat segala nikmat. Siapa punya kuasa? Allahu Azza. Itu adalah perbincangan ayat sebelum ini. Baik, bila masuk ayat 78 ini, maka apa ceritanya tuan-tuan? Ceritanya ialah bagaimana Allah buktikan kekuatannya. Di mana bukti Allah punya kekuatan? Allah hancurkan bumi sehancur-hancurnya. Lalu kita tengok apa kata Allah dalam ayat ini. Apa kata Tuhan? Wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasyarnahum falam nughadirhum min ahada. Dan ingatlah hari kami bongkar dan terbangkan gunung ganang, dan engkau akan melihat seluruh muka bumi akan nyata, dan kami akan himpunkan mereka di padang mahsyar, dan seorang pun tidak kami tinggalkan. Episod ini tuan-tuan, episod tentang kuasa Allah Azza wa Jalla, yang nak menunjuk kepada kita sini, tunjuk kepada kita betapa bumi yang tegak hebat ini tidak akan tegak selama-lamanya. Bumi yang tegak hebat tak akan tegak selama-lamanya. Macam mana indahnya bumi, hebatnya bukit bukau, tingginya gunung ganang, begitu hebat dan gah perkasa, tak ada yang kekal abadi buat selama-lamanya. Di sini Allah sebut dengan perkataan yang menarik. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Yawma nusayyirul jibala. Pada hari kami akan terbangkan gunung ganang. Nusayyir di kata bahasa Arab ialah kami terbangkan gunung yang hebat, jadi gunung, jadi debu-debu terbangan. Gunung yang hebat itu akhir Allah jadikan sebagai debu berterbangan dengan batu batan yang gah perkasa. Timbul persoalan kepada kita, kena tanya tu, kenapa Allah sebut tentang gunung hancur lebur? Sebab tabiat gunung ini hebat, tinggi, menegak, batu batan yang kuat, ya, tanah-tanah pun keras membatu. Gunung, kalau tuan tu pergi ke Mekah lah, paling hampir saya lah sebut Mekah sebab kita dekat Mekah. Cuba tengok Bukit Uhud, gunung-gunung di kiri kanan jalan itu, batu batan. Confirm kalau pergi ketuk-ketuk saya tak akan pecah hancur, ya. Tolak berdoza pun berdoza yang runtuh, ya. Dengan gunung pula meninggi sampai berpuluh meter. Secara logik akalnya, kekuatan gunung ganang ini suatu yang hebat, tak mudah nak digoncangkan, tak mudah dileburkan. Tak tahulah kalau tuan tengok di sana sini dalam suasana kita sekarang pun, kita pergi ke terowong-terowong yang ada, belah karat ada terowong, belah utara ada terowong, dalam KL ada terowong kan. Usaha menebuk terowong nak dijadikan sebagai apa? Tebuk bukit, nak buat terowong itu bukan kerja 2 hari, bukan kerja 2 bulan. Pasal gunakan segala kepakaran, dengan segala-gala kepakaran diguna pakai untuk tebuk terowong. Contoh karak lah yang agak lama sikit pada yang kita nampak sekarang, karak, highway karak tu,
bagaimana keadaan batu yang pejal, gunung yang tinggi ditebuk, itu pun kadang-kadang tak selamat. Nak tunjuk kepada tuan-tuan, Allah sebut ayat ni apa ni? Wa yawma nusajbal, bagaimana kami ratakan bukit-bukit dan gunung yang tinggi. Ini menunjuk kepada kita, betul Allah nak cerita kepada kita bagaimana kehebatan bukit yang macam mana sekalipun aku boleh hancurkan. Gunung yang tinggi tebal macam ketebalan batunya, gah batunya sekalipun, keras batu sekalipun, aku boleh hancurkan dalam masa yang cukup singkat. Ini nak sebut kuasa Allah dalam menghancurkan satu perkara, walaupun kaedahnya nak leburkan batu batan yang besar itu bukan mudah, kena guna kekuatan fizikal mungkin, alatan mungkin, tapi Allah Maha Kaya dengan perintahnya, suruhannya, hei batu yang tebal pecah, hei gunung yang hebat hancur, tak payah Allah guna bulldozer, hantar bulldozer tak payah, dengan arahan saja. Bila Allah kata hancurlah batu batan tebal, hancurlah gunung yang hebat, hancur habis. Waktu kita baca Quran, Allah kata apa? Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Kita baca surah Yasin ayat terakhir, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Bila Allah nak jadikan satu perkara itu, baik hancur ke, lebur ke, baik apa sekalipun keadaannya, Allah boleh perintah je, kun fayakun, hancurlah bukit, hancur, binasalah gunung, binasa. Jadi ketika itu kata para ulama tafsir, ayat ini nak menunjukkan bagaimana Allah punya kuasa mutlak, segala-galanya hancur. Kalau gunung ganang yang hebat besar, batu yang tebal, yang kasar, yang keras itu pun boleh hancur, kita ni lagi mudahlah tuan-tuan. Kita ni apa? Sekadar tangan yang ada boleh dipatah-patahkan, sekadar fizikal yang begini boleh hancur-hancurkan, ya. Jadi kalau gunung ganang yang besar itu boleh hancur lebur, apalah kita manusia yang lebih lemah daripada sebuah bukit yang tinggi tegak berdiri itu. Maka ini satu titik keinsafan pada kita. Sebab itulah tuan-tuan kata Al-Imam Ibn Katsir kata apa? Al-Imam Tabari kata apa? Sebenarnya kita baca ayat ini, kita akan mula terasa lemahnya kita, kerdilnya kita, hinanya kita, dhaifnya kita, hambanya, sebab kita tak ada apa kekuatan. Kita ni kalau kena batu, hancur kita, bukan hancur batu. Satu bukit runtuh, orang kata apa? Jatuh atas batang tubuh kita, habis kita tuan-tuan, hancur lebur batang tubuh kita. Batu yang datang akan hancurkan kita, terhimpit, tersepit, akhir mati kita. Jadi kita dengan batu siapa lebih kuat? Kita lemah, batu lebih kuat. Jadi Allah nak cerita kepada kita bagaimana keagungannya. Jadi ini ceritanya daripada ayat wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan. Kami akan jadikan gunung itu hancur, debu-debu terbangan, leburkan gunung-gunung yang hebat itu, wa taral arda barizatan, dan kamu akan tengok macam mana bukit apa ni, taral arda, kamu akan tengok nanti bagaimana bumi ini dalam keadaan terdah. Barizatan ni maknanya, bahasa terjemah ialah mendatar. Bumi jadi mendatar dalam keadaan bila sampai masanya bumi ini sama saja, rata. Yang ada gunung dah hancur, yang ada bukit dah lebur, tempat tinggi dah tak ada, akhirnya bumi jadi mendatar. Disebut dalam bahasa kita padang jarak, padang terkukur. Macam mana tak tahulah, itu bahasa lah tu. Artinya tak ada apa dah di bumi Allah Azza wa Jalla, baik bangunan, baik binaan, baik gunung ganang, pokok-pokok, bukit-bukit, dah tak ada dah. Yang akan tengok, kamu tengoklah barizatan, dataran yang terbentang luas. Man seolah-olah Allah bayang kepada kita bagaimana
Bila bumi Allah hancurkan nanti, tak tahu dah di mana kita. Bumi mana dah kita sekarang berada? Masih di Shah Alam lagi ke? Masih di Banting lagi ke? Masih di Kuala Lumpur lagi ke? Masih di Kelantan ke? Tak tahu dah. Pada masa itu bumi dah tak ada nama dah. Nak kata ini Malaysia, bukan Malaysia dah. Nak kata Singapura, tak ada Singapura dah. Mana pada masa itu bumi kita mendatar dan orang kadang tak tahu dah di mana pada sekarang ini. Ini semua kedahsyatan tuan-tuan. Ini semua tentang kedahsyatan. Bila tu pada hari Allah hancurkan bumi dan Allah hancurkan segala-galanya. Allah kata apa lagi? Wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada. Dan kami kumpulkan mereka di padang mahsyar dan seorang pun tidak kami tinggalkan. Falam nughadir minhum ahada. Wa hasyarna, kami akan kumpul mereka pada masa itu. Di mana berkumpulnya? Berkumpul di padang mahsyar. Patutlah disebutkan pada mahsyar padang terbuka. Pada mahsyar padang yang terbuka. Tak ada sebarang pokok, tak ada sebarang binaan, tak ada sebarang rumah kediaman, tak ada. Dia padang yang terbuka. Itu nama padang mahsyar. Padang tempat berkumpul. Nak bersandar pun tak boleh, nak cari teduh pun tak ada. Ini antara apa yang disebutkan Allah dalam Al-Quran. Wa hasyarnahum falam nughadirhum min ahada. Hari itu padang terbuka, manusia kami kumpulkan. Dan kumpul macam mana pula? Hadis menyatakan manusia akan duduk berapat-rapat sehingga ruang bergerak dah tak ada dah. Ruang nak bergerak bernafas tak ada, kerana rapat dan menakutkan. Kemudiannya bukan takat itu, kepanasan matahari akhirat 1 jengkal atas kepala. Bukan 1 kilometer, 1 jengkal. Ulama ada kata sekaki sehasta, tapi bahasa mudah sejengkal atas kepala. Kepanasan bukan makna ada matahari, tapi kepanasan. Hari itu kepanasan macam tu. Cuma tengok keadaan lah. Riwayat menyebut bagi orang beriman kepanasan dia tak rasa, dia tenang. Yang duk rasa kepanasan itu adalah orang-orang tak beriman, yang menakutkan dia. Dan ada dia menyebut kepada kita bagaimana pada masa itulah yang akan kedengaran apa dia? Teriakan, laungan, pekik malak, pekik dan sampan, pekikan, suara yang pelik-pelik. Kita pernah baca dalam surah Al-Mulk dulu, ingat tak? Ya, tentang bagaimana suara datang, suara yang tak pernah kedengaran di atas bumi ini. Hari itu orang dengar belaka. Tak dengar suara di bumi, tapi pada akhirat kedengaran suara pelik-pelik. Ringikan dalam suasana suara yang kuat, suara menangis, sedih. Tak ada kedengaran dalam bumi masa hidup, tapi pada mahsyar Allah akan kedengarkan kepada kita. Saya siapa tu? Orang kafir, orang tak beriman. Baik. Kata Allah Azza wa Jalla, wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada. Dan kami akan bentangkan bumi cara mendatar, dan kami tidak akan tinggalkan seorang pun untuk dibangkitkan di hari mahsyar. Falam nughadir minhum ahada. Kami tak tinggalkan seorang pun. Mana pun tuan-tuan, makna tidak ada orang yang terkecuali pada hari tersebut. Tak ada. Nabi-nabi, rasul-rasul, ya, cuma mereka dalam keadaan yang penuh ketenangan lah. Bangkit Nabi-Nabi Rasul-Rasul dengan kita, tapi mereka berbeza dengan kita. Mereka Allah bangkit dalam ketenangan, dalam kesejukan suasana, tak panas, tak menyusahkan. Itulah mereka. Mereka bangkit dengan kita. Jadi betullah kata para ulama. Saya semalam bercakap dalam rancangan TV apa ni, tajuk saya semalam di TV Tolosat semalam, TLU, tajuk tentang apa? Tentang hisab dan perhitungan, ya? Mahsyar dan perhitungan. Saya sebut semalam dalam TV semalam. Dalam sunnah, dalam hadis Nabi sebut, tidak ada orang yang Allah tak bangkit, sehingga orang kafir
Orang beriman Allah bangkit, confirm. Orang kafir Allah bangkit juga. Allah bangkit orang kafir untuk dihisab, ditanya balik, kenapa tak beriman, kenapa kufur, kenapa pilih jalan yang salah, kenapa tak bertakwa, kenapa tak jadi orang yang baik. Orang kafir pun akan dibangkitkan Allah Azza wa Jalla tanpa cuai. Yang lama yang baru, yang mati lama mati baru, semua sekali. Jadi pada hari itu kata Allah, falam nughadir minhum ahada, kami tidak akan tinggalkan seorang pun di kalangan mereka itu. Tak ada siapa yang tertinggal. Tuan-tuan, kita nak bayar macam mana ya? Saya pun bila baca ayat ni termenung panjang ni. Termenung sebab apa? Sebab bila Allah kata falam nughadir minhum ahada, kami tak tinggal seorang. Kalau bilangan manusia ketika kiamat 10 bilion katalah 10 bilion, sekarang pun dah masuk 7 bilion sekarang, 10 bilion manusia yang ada sekarang, yang dah lama meninggal mungkin 50 bilion, dicampur tolak mungkin 1 bilion katakan. Tuan-tuan boleh terfikir macam mana Allah bangkit semua manusia daripada awal sampai ke mati, sampai orang berbilion-bilion ini. Kita lihat cerita tuan-tuan, tak boleh kita gambar, tetapi Allah Maha Kaya. Urusan bukan urusan kita, bahkan fikir pun tak payah. Kalau fikir kita jadi gila tak pasal-pasal, bingung kita fikir macam mana Allah nak kumpul manusia ni daripada mula alam manusia cipta sampai mati. Orang mungkin beratus bilion, bukan puluh, beratus bilion. Macam mana kita fikir? Kita berfikir apa jawapan kita, apa amalan kita nak menyelamatkan, itu kita fikir. Apa amalan kita nak bawa, apa jawapan kita nak sebut pada Allah sebagai satu jawapan yang menyelamat kita, itu kita fikir. Ilmu utara mana, amal banyak mana, itu fikir. Yang tak apa, aku ni dosa banyak ni, tapi minta ampun belum lagi, ya Allah. Aku ni bercakap kadang-kadang tak betul, menipu, tak istighfar lagi. Fikir yang tu, fikir macam kita nak kembali kepada Allah dalam suasana ada jawapan di depan Allah nanti. Bila Allah tanya kita, ada jawapan. Allah soal, ada jawapan. Itu kita fikir. Baik tuan-tuan, nak fikir tentang macam mana kat manusia, tak bukan. Batu ulama sebut ini bukan masuk dalam hukum beragama kita. Hukum agama kita ada 3, bukan rukun 3, rukun ada 5. Hukum agama kata ada 3. Ini pandangan siapa ni? Pandangan Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi. Ada 3 hukum dalam hidup kita beragama ni yang wajib jaga pegang sampai bila-bila. Yang pertama, kita merenung diri kita sendiri, muhasabatun nafs. Yang pertama, renung diri kita sendiri. Aku ni mana kelemahan, mana kekuatan, mana dosanya, mana pahalanya, mana amal baiknya, mana amal jahatnya. Renung diri kita. Ini hukum kehidupan. Saya ulang balik ya, jangan salah faham. Bukan hukum agama, hukum kehidupan. Ahkamul hayati. Hidup ada hukum juga. Apa hukum kehidupan? Pertama, renung diri kita sendiri. Cek, semak apa kita buat, baik ke jahat, benar ke salah, dosa, minta ampun belum lagi. Ini hukum pertama, renung diri sendiri. Hukum yang keduanya ialah menyesal bila buat kejahatan dan dosa. An-nadmu 'alal ma'asi wal munkarat. Ini hukum kedua. Ada buat dosa, menyesal. Sesal macam mana? Sesal dengan mau ampun, minta maaf kepada Allah Azza wa Jalla. Susah, menyesal. Ini hukum yang kedua. Kenapa? Ini saya sebut ini sebab saya baca daripada satu kitab sebenarnya. Kenapa disebutkan Imam Nawawi dengan menyesal? Sebab dia kaitkan dengan peristiwa Nabi Allah Adam. Kan datuk kita Nabi Adam dengan Hawa, Allah perintah keluar daripada syurga kerana makan buah khuldi itulah. Bila Nabi Adam keluar syurga, Nabi Adam bantah Tuhan ke? Tak ada. Nabi Adam lawan Tuhan ke? Dengan kata, hai Tuhan, kenapa ni aku keluar syurga? Tak ada kan?
Bila Nabi Adam keluar syurga, dia menyesalkan kesalahannya. Subhanaka in kuntu minadh zalimin. Tengok tu, dia tak kata, "Hei Tuhan, kenapa macam ni, aku syurga dah lama, tiba-tiba kena campak keluar." Tak ada. Nabi Adam tak angkat suara kepada Allah, tak bantah apa yang Tuhan sebut, tak lawan kata Allah, dia tak lawan. Yang berlaku, dia menyesal, dia insaf akan kesilapannya, sebab terpujuk dengan pujukan, termakan pujukan iblis, akhirnya makan buah Allah, akhirnya kena keluar. Tak layak duduk syurga kata Allah, keluar. Tapi Nabi Adam tak bantah, tak lawan cakap, tapi dia kata, "Aku berdosa wahai Tuhan, aku ni orang zalim kepada aku, padamu." Tengok, jatuh kedua hukum hidup, kata menyesal. Kita ni tuan-tuan, kalau nak komen kat orang mudah sangat, tapi kita patut sesal sebab ada kesilapan kita buat dalam hidup ini, yang kita jadi susah, yang kita tak tenang, ada masalah, sesal. Itu paling, aku susah ni rupa-rupanya sembahyang tak jaga, contohnya. Aku susah hidup ni rupa-rupanya ibadat tak buat. Kita tengok kita, menyesallah. Rupa-rupanya Allah Maha Kaya, sempit hidup aku sebab sembahyang jarang-jarang, sempit hidup sebab rezeki Allah beri tapi tak buat kebaikan, tak bersedekah, contohnya. Yang kedua ialah kita menyesal. Boleh? Yang pertama, hukum hidup kita muhasabah, renung diri kita. Yang kedua, hukum hidup kata Imam Nawawi menyesal, an-nadmu. Dan hukum hidup yang ketiga kata Imam Nawawi rahmatullah ialah kita mengharapkan ar-raja fi rahmatillah. Kita mengharapkan Allah bimbing, Allah pimpin, Allah selamatkan, Allah beri kebahagiaan, Allah pelihara, Allah jaga kita daripada keburukan. Mengharapkan, ar-raja namanya. Ini tiga hukum hidup. Pertama, ulang balik, kita menghitung diri. Kedua, menyesal akan kesalahan kita. Yang ketiga, kita mengharap bantuan, rahmat, redha Allah Azza wa Jalla. Ini hukum hidup manusia. Kalau kita boleh jaga hukum hidup ini, kita selamatlah tuan-tuan. Tapi kalau tak ada hukum tadi, menyesal tak pernah, harap rahmat Allah tak pernah, nak hitung diri pun tak pernah, habis zero lah kita, kosong lah kita. Jadi kita kena kembali semula dengan cara tadi, hitung diri, betul-betul hitung, semak betul-betul diri kita di mana kesalahan kita, menyesal akan kesalahan kita, sesal sungguh-sungguh. Bila sesal, kita pergi jalan. Ketiga, mengharapkan rahmat, redha Allah Azza wa Jalla. Dan tanda rahmat kita minta macam mana? Doa. Tanda rahmat kita minta doa lah. Sebab kita macam sekarang ni berlaku isu COVID-19 ini, apa yang kita tuan buat? Saya buat doa, pagi berdoa, siang berdoa, tadi berdoa. Ini mengharap ini. Harap ni, harap apa? Sehat, tak kena jangkitan, tak kena ujian yang berat ini, tak termampu kita hadapi ujian macam ni, minta Allah jauhkan. Itu ar-raja tu. Dengan cara mana? Berdoa pada Allah Azza wa Jalla. Itu antaralah mengharap dengan berdoa. Dia nampak tuan-tuan, ini susul galur dalam kehidupan yang sejahtera. Saya bawa ayat pertama ini dalam kerangka tu, sebab kita tidak nak satu hari akan datang bila Allah sebut falam nughadir minhum ahada, kami tak akan alpakan seorang pun. Rupa-rupanya tak ada siapa yang bebas daripada hukuman Allah di padang mahsyar nanti. Baik ke awak, jahat ke awak, akan terima balasan. Yang baik, baiklah. Yang jahat, terima hakikatnya baik. Lalu Allah sebut dalam ayat seterusnya, kalau tengok tuan-tuan tentang ayat yang kita baca ini, disebutkan oleh Imam Ibn Kathir. Cuba tengok dalam muka 463 tu, dia kata apa? Dalam hal bila Allah sebut tentang bagaimana Allah hancurkan bumi, leburkan gunung yang hebat yang besar, Allah jadikan bumi berdataran, terbuka begitu rupa, dan Allah tak akan bangkitkan semua kecuali semua ada belakang depannya. Ada katanya ada Imam Nawawi, Imam Ibn Kathir kata ada ayat yang lain dalam surah yang lain. Allah sebut surah Taha, apa kata Allah Azza wa Jalla?
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Ini surah Hud ayat yang surah Taha ayat yang 105. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul hay yansifuha rabbi nasfa. Dan mereka bertanya kepadamu tentang gunung-gunung. Katakanlah, Rabbku akan menghancurkannya sehancur-hancur pada kiamat. Ayat tentang Nabi ni, orang-orang kafir tanya Nabi sallallahu. Orang kafir dia hina Nabi. Muhammad, kabar Tuhan kan? Siapa Tuhan kamu? Allah Tuhan kamu kan? Kalau begitu tanya Tuhan kamu, macam mana bukit-bukit yang hebat ni? Orang kafir ni dia berhujah seolah dia nampak betapa bohong Tuhan Muhammad ni. Macam mana bukit-bukit yang besar-besar akan hancur? Kena ingat tuan-tuan, cerita ini cerita di mana? Bukan Malaysia ni, di Mekah. Kalau kita pergi ke Mekah Madinah ni ya, rindu ni sebenarnya tuan-tuan ni. Saya dua tak pergi ni, terhalang kita saya dua ni, tak tahu bila lah ni ya. Saudi semalam telah membatalkan 2 minggu semua penerbangan antarabangsa international flight, batal 2 minggu sampai 1 April kerana isu COVID-19. Kalau ia berusaha lagi sampai hujung April ni, kawan kita nak ke Mekah Ramadan ni, wallahu alam lah ya, rezeki ada ke tidak wallahu alam. Mekah sunyi sepi sekarang ni, yang dah ada akan keluar. Tinggal orang-orang dalam Mekah pun tak boleh juga nak ziarah ya. Tawaf tu ada lagi, bukan tak ada, tapi tak semacam yang lalu lah meriahnya. Ini semua sebenarnya tuan-tuan, kita terasa ni, saya dalam kotak kepala saya ni, kita nampak tu ya. Kita nampak suasana Kaabah ditawafi ya, dengan orang masuk keluar ya. Semua kita rasa siapa dah pergi ni, yang baru pergi, Datuk Asmah baru pergi ya, tiba-tiba bayang dah tuan-tuan ya, yang tawaf boleh bilangan tangan. Terasa jadi ancaman ni dahsyat cerita ni. Tak apalah, saya cerita tadi pada tuan-tuan. Jadi orang Mekah ni dia tahu Mekah ni bukit banyak. Mekah kawasan berbukit kan, Bukit Ajiat, Misfalah, ini kawasan bukit Melaka ni. Cuma kita yang pergi Mekah seri dua ni tak nampak dah. Saya masa belajar dulu tahun 80-an awal tu, saya sempat lagi duduk naik bukit tu, Bukit Misfalah Ajiat tu, turun tangga, turun rumah tu depan atas bukit, masjid terus. Sekarang dah tak ada dah, tapi ada lagi bukit banyak Mekah tu. Makna Mekah kawasan bukit batu-batu pula. Jadi orang-orang kafir ni hujah Nabi, wa yas'alunaka 'anil jibal. Muhammad, agak-agaknya dah kamu kata Tuhan kamu ni hebat hari akhirat, bukit-bukit tu macam mana? Runtuh dah. Sebab dia rasa bukit ni tak akan runtuh sebab bukit tu hebat, macam sebut tadi lah. Dia cabar Nabi pun jawab, faqul yansifuha rabbi nasfa. Nabi jawab, Allah bagi tahu Muhammad, terjawab pada orang jahat ni, orang kafir tanya kamu ni, macam mana bukit-bukit ni akan kekal macam tu ke macam mana? Kata Tuhan, faqul, Muhammad beritahu pada orang ini, bila sampai masa Allah akan hancurkan bukit ini dengan sehancur-hancurnya. Bila masa sampai masa, bukit bagian hebat pun aku hancurkan, kata Allah Azza wa Jalla. Jadi ayat ini cerita apa ni? Nak cerita kuasa Allah. Melalui cerita Nabi diuji dengan pertanyaan orang kafir yang enggan menerima kepada agama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian kata Allah Azza wa Jalla, fayadharuha qa'an safsafa. Dia akan jadikan gunung-gunung itu datar sama sekali. Gunung yang tinggi menegak hancur jadi rata. Tak ada gunung dah. Kata Allah, tunggu tengok. Ayat ini Allah cerita tunggu tengoklah. Bila? Satu hari nantilah, bukan sekarang. Bila? Hari kiamat. Bila sampai masa gunung yang tegak menjadi dataran terbuka.
dataran begitu rupa, safa maknanya macam orang berbaris, tak ada gunung lagi dah. La tara fiha iwajan wal amta, tidak ada sedikit pun melihat pada tempat yang rendah dan tinggi-tinggi. Kan bergunung kan, ada rendah, ada tinggi, ada rendah, tinggi, gunung. Hari itu kata Allah tak ada apa dah. Kamu takkan tengok la tara fiha iwajan wal amtan. Hari itu tak ada ini tengah lagi dah. Yang ada rata. Ayat ini bukti menunjukkan benar kata Allah, betapa hari akhirat bila berlaku Allah ratakan serata-ratanya. Ini ayat lah ni. Jadi nak cerita pada tuan-tuan, dalam Quran bukan satu ayat saja yang dah cerita hal ini. Ada ayat-ayat yang lain yang boleh kita semak dan kita baca tentang hakikat kuasa Allah Azza wa Jalla. Baik. Jadi dalam ayat yang sama saya tak sebut tadi ialah falam nughadir minhum ahada, dan kami tidak akan tinggalkan seorang pun di atas bumi melainkan bila masa sampai akan bangkitkan belaka. Semua bangkit. Ini menunjukkan tuan-tuan, kata ulama tafsir, bila Allah sebut kami tak tinggalkan seorang, semua bangkit belaka daripada mula manusia sampai ke akhirat, sampai ke mati, sampai hujung zaman, berapa berbilion wallahu alam. Kata ulama tafsir menunjukkan betapa zuriat keturunan manusia tak putus. Zuriat kita tak putus daripada satu keturunan Allah akan bangkitkan semua. Seorang pun tidak akan dicuaikan daripada dibangkitkan. Ini menanda kata ulama bahawa zuriat kita tak putus. Hubungan zuriat ini akan berpanjangan sampai kiamat, dan semua Allah bangkitkan. Tak putus hubungan, tak putus zuriat. Itu satu. Yang kedua yang saya nampak dalam pemikiran saya baca ayat ni, bila saya kaji semak tengok, saya nampak begini. Bila Allah kata wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada, kami akan kumpul ke manusia dan seorang pun kami tak tinggalkan untuk kami kumpulkan belaka, menunjukkan kepada kita bahawa di padang mahsyar nanti, ini saya punya rumusan daripada ayat ini, saya baca buat rumusan sikit, seolah Tuhan tunjuk kepada kita bahawa bila dia kata kami akan bangkit semua, tak kira siapa, menunjukkan kepada kita bahawa manusia ini bila masa sampai di padang mahsyar, masing-masing akan berhujah. Hujah apa? Tengoklah, kalau kita pernah kata ke orang, contohnya pernah bunuh orang, wala'udzubillah lah, pernah cacatkan orang, minta Allah jauhkan, pernah buat kacau orang, di padang mahsyar kita rasa kemungkinan, contoh kalau tuan boleh faham, saya fahamlah, kalau tak faham bawa faham ya. Katalah kita wala'udzubillah ni kita tak buatlah ni, bunuh orang, ada kes kan, bunuh orang kemudian masuk dalam tong simin lagi, kerat berapa? Kerat 66 ke? Ya, sampai tak nampak apa dah. Kaki, jari kerat lagi, potong lagi. Ya, belah manusia sampai peringkat jenazah, mayat sini separuh, sana separuh. Ada kes kan? Ada, baru ni dalam paper 2 minggu lepas, dalam tong, adik bunuh abang. Di mana berlaku? Tak ingat? Adik bunuh abang dalam tong simin kan? Mayat hancur. Maknanya dalam kepala orang bunuh ini, dia kata apa? Soalnya habislah, tamat riwayat dah hancur-hancur, apa lagi? Dia hanya bercakap di atas hukum dunia. Hukum dunia memang habislah. Mayat dicincang lumat, separuh hanyut ke laut, separuh hantar hanyut ke ditanam. Logik akal kita akan kata habis lah. Tapi rupa-rupanya bila pada mahsyar sembangkit semula. Yang mati dibunuh, dibangkit. Bila yang mati dibunuh, dibangkit, maka apa berlaku? Berlakulah di sana keadaannya apa dia tuan-tuan? Berhujah kembali. Kamu dulu pernah bunuh aku, ni aku datang balik dah ni, tengok aku ni kan, orang lain siapa? Akulah. Kamu dah potong mayat aku sampai hancur. Jadi ayat ini nak cerita kepada kita bahawa manusia akan berhujah kembali. Siapa dia? Yang diseksa,
yang terseksa, yang kena bunuh, hancur, mereka bangkit nanti berhujah dengan orang yang pernah bunuh mereka contohnya. Maka tak terlepas kita, tuan-tuan. Nak cerita tak terlepaslah kita daripada mahsyar. Dunia terlepas mungkin, pihak polis mungkin tak mampu, tak dapat nak apa Tuan Haji Arifin di bekas polis, dia tahulah. Ya, jenayah dibuat, mungkin polis sampai ke akhir tak dapat detect kes punah macam ni, sampai peringkat kes tu tutup. Dunia mungkin boleh macam tu, mungkin manusia pakai macam mana pun, kemungkinan kes-kes jenayah itu tak mampu nak diangkat, dibuka kes. Tapi di padang mahsyar Allah akan bangkitkan semua orang yang dah mati lama, mati baru, mati hancur pun. Jadi ketika itu apa berlaku, tuan-tuan? Hujah. Batulah jangan kita seronok kata ke orang, jangan seronok maki hamun orang, jangan seronok bunuh orang, jangan seronok hancurkan orang sampai tak apa. Sebab bila sampai di pada mahsyar, kita dihujahkan balik. Saya renung ayat itu, ini saya punya renungan. Kenapa Allah sebut wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada, kami akan kumpulkan balik, seorang pun tak terlepas. Maknanya yang dah mati tabuk kubur MH370 ke, berapa ratus penumpang sampai sekarang tak tahu di mana, tak ada jenazah mayat yang dijumpai, hilang begitu je. Dah berapa tahun dah? Dah 6 tahun lebih dah, tuan-tuan. Tak ada apa, yang tinggal nama lah, Allah yarham sekian-sekian, jenazahnya tak ada walaupun seinci. Tapi hakikatnya bila Allah sebut kami bangkit semula, kalau mayat tadi katalah MH370 yang penumpang 300 orang lebih kan, dibunuh oleh pihak tertentu, contohnya katalah, kita kata bukan buat apa tuduhan, tak, kita tahu, tapi kalau dibunuh, ancaman jenayah berlaku, mereka dibunuh begitu buka sampai jenazah tahu, mereka bangkit daripada mahsyar. Bangkit, mereka akan hujah lah, yang bunuh kami. Contoh siapa? Jangan contohlah sebab tak tahu, jangan contoh jadi jenayah lah pula. Mereka bunuh kami, orangnya sekian-sekian, siapa yang arah kami dibunuh sekian. Ini, tuan-tuan, satulah mahkamah Allah ini, mahkamah yang terbuka. Kita lepas daripada hukuman dunia, tak akan lepas hukuman akhirat. Tolong pegang wording ini, tolong pegang wording ini. Kita mungkin terlepas hukuman dunia atas dosa kesalahan kepada orang, tapi tak akan lepas di mahkamah Allah Azza wa Jalla walaupun saat. Sebab Allah Hakim yang maha adil pada itu. Allahu Akbar. Kita bila baca tafsir ni kena tafsir sampai macam itulah, biar kita nampak. Kalau tidak, wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada, kafi baca tak mudah. Kami kumpulkan mereka dan kami tidak akan biarkan seorang pun. Wallahu alam, tak tahu apa, sambung ayat dapat pahala. Tapi bila baca ayat ini kali, kita mula terasa ayat ini bermakna tak ada seorang pun bebas daripada hukuman Allah di pada mahsyar. Jahat ke baik awak, Allah akan buka balik fail-fail awak selama hidup dahulu. Ini menakutkan kita baik. Kemudian Allah kata apa? Ni tentang peristiwa akhirat, tuan-tuan, hal akhirat ni. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Wa uridu ala rabbika saffa laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Dan mereka itu, kata Allah Azza wa Jalla, akan diletakkan dalam keadaan bersaf-saf, berbaris-baris. Wa uridu, mereka itu siapa? Tadilah semua manusia, semua yang lama, yang baru, yang mati lama, mati baru, yang mati terbunuh, mati sakit, macam-macam, semua mereka akan datang kepada Allah dalam keadaan bersaf-saf, berbaris teratur. Maknanya di pada mahsyar ni yang gawatnya suara gawatlah, teriak, menangis, meraung. Tapi dalam soal bertemu Allah ini,
ikut saf. Tuan-tuan boleh faham tak? Dalam ayat Allah kata saf, safan maknanya berbaris. Bila berbaris ini, makna tidak ada orang yang boleh melanggar barisannya, melampaui haknya. Siapa yang tentu baris? Allah Azza sendiri, bukan orang lain, bukan kita. Aku nak masuk, kamu ke tepi, tak. Itu dunia. Dunia orang berbaris kadang-kadang boleh bertengkar. Ya, kawan tu dah berbaris pukul 6 pagi lagi. Sebab apa? Sebab sel kain tudung bawal. Nak raya dekat ni, termasuk kain tudung senangin, jenahak, macam-macam tak. Dah bawa, takkan jenahak tak ada. Contohlah ni, kembung sekali lah. Kawan tu baris dah pukul 6 lagi, sebab nak tunggu pintu buka, nak masuk beli barang murah ni, contohnya baju ataupun kain tudung tadilah. Kawan datang dah pukul 6, sekarang dah pukul 8 pagi, belum buka lagi. Orang datang lewat nak ke depan, orang belah ni akan tolak, awak datang lewat kan belakang. Kita kadang-kadang mungkin rasa hak kita nak ke depan. So kita rasa, aku kenal tuan kedai ni, aku pun nak syafaat pada dia, aku dapat nombor 1 lah, datang lewat nombor 1. Daripada masyarakat tidak. Bila Allah kata safwan, kita dalam keadaan ikut ketentuan Allah Azza wa Jalla, dalam keadaan kita tak langgar batas orang, orang tak langgar batas kita. Yang saya nak kaitkan sebab apa? Sebab bila mana dalam keadaan pada masa safwan ini, kata ulama, saya tengok beberapa tafsiran tuan-tuan, salah satunya ialah buku kecil saja, tapi dia tafsir ayat ini, buku daripada Jakim PPZ, kecil lah, tapi dia tafsiran menarik tentang Al-Kafi. Bila Allah sebut tentang persoalan saf, safwan mana baik, mana ketika itu tak ada orang yang nak langgar baris, nak terkedepan, terbelakang. Terima kasih. Allah kata masuk saf ini kamu ni. Akhirnya menuruti perintah Allah Azza wa Jalla. Cuma tinggal kata para ulama, saf itu berapa lama? Setengah jam, 2 jam. Mana 2 jam, setengah jam? Nak tunggu kedai buka tudung bawal pun 3 jam setengah. Buka pukul 10, 7 dah ada dah. Contohnya lah ya. Tak pernah berlaku kan? Nak berlaku kes-kes, bukan kes lah, peristiwa cerita-cerita, ada sale kan, pukul 8 buka, pukul 6.30 dah ada tunggu dah ya. Ada final bola sepak ke kat stadium, counter tiket buka pukul 10, subuh dah ada dah, subuh kat situ jemaah dia. Sebab apa? Nak beli tiket ni, final ni. Yang senyum ada pengalaman lah tu, JRF ada pengalaman kot. Pukul 10 buka dia punya counter tiket, pukul 5 dah berbaris dah ya. Rela dan reza, sebab terlepas tiket final ini kena pula ya, pasukan negeri dia sendiri yang diminati. Contoh tuan-tuan, kita 5 jam itu berpeluh lama dah. Pukul 5 dah mula duduk keadaan bersaf, pukul 10 kaunter buka, macam-macam, pening pun ada, letih pada, tapi sabar, tinggal saf ini, orang masuk rugi. Di padang mahsyar saf kita bukan sejam 2 jam. Bayangkanlah kalaulah saf berdiri kita di depan Allah satu hari sama berapa? Yaumun fil akhirati ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sehari akhirat sama 1000 tahun dunia. Sehari akhirat sama 1000 tahun dunia. Berdiri satu hari sama 1000 tahun dunia berdiri. Saf ini 1000 tahun tuan-tuan kalau sehari. Kalau berdiri setengah hari akhirat sama 500 tahun dunia. 500 tahun pun lama Ustaz, memang lama sangat, bukan 5 jam, 500 tahun. Berdiri katalah bukan setengah hari, 6 jam saja berdiri dah ada akhirat, 6 jam. Seolah kita berdiri selama 250 tahun. 6 jam akhirat sama seolah-olahnya 250 tahun. Berdiri 3 jam, kita berdiri seolah 175 tahun. Baru 3 jam.
Tuan-tuan kira sendiri lah, saya pun malah kira lah. Kira lagi, agak berdiri sejam, berapa ratus akhirat tahun kita berdiri. Tuan-tuan, ini penyaksaan. Bila Allah sebut wa'uridu ala rabbika saffan, mereka dudukkan berdiri pada Allah, ini nak cerita apa ni? Cerita penyaksaan sebenarnya. Belum masuk neraka lagi, saksa dah begitu rupa. Cuma ahli syurga tak apalah. Ahli syurga ni tuan-tuan, dia selamat. Cuma bagi ahli neraka ni, bayangkan neraka tak masuk lagi, berdiri itu saja dah cukup saksa. Neraka belum lagi ni, berdiri saja pun dah terasa terseksa jiwa, batin, perasaan beratus tahun dunia. Jadi ayat ini sebenarnya ayat yang memberikan kita penekanan kepada soal keinsafan dalam kita. Kata Al-Imam Al-Qurtubi, kata doktor apa ni, kata pengarang kitab As-Sabuni, kata apa? Ayat ini bil asbud wa'uridu ala rabbika saffan, mereka itu dibentangkan dalam keadaan bersaf-saf mustafin. Lalu kata para ulama, ini menunjukkan kedahsyatan yang akan berlaku di mana berdirinya hamba Allah ini dalam keadaan tak berganjak kanan dan ke kiri. Kerana saf pula dalam keadaan tak berganjak kanan kiri, tak boleh sambil-sambil berdiri minum air, berdiri sambil bawa air apa ni, nur mineral water contohnya, berdiri sambil bawa kacang, sambil-sambil minum makan kacang dengan air kosong, berdiri sambil-sambil ambil bawa coklat Cadbury contohnya. Itu sambil nak beli tiket bola boleh lah, bekalkan air sebotol, colak 2-3 biji, minta orang tolong hantar, tak apalah dunia. Hari itu masing-masing keadaan, kata Nabi SAW dalam hadis, sebab ada disebut la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati, berdiri kita bukan berdiri duduk berlenggang, tegak. La tazulu qadama abdin, tetap tegak telapak kaki. Tegak telapak kaki macam apa? Tak berganjak kiri kanan, macam askar depan istana negara. Dia datang lalak pun tak boleh tepis, sekadar begitu agaknya, ya, geli begitulah. Maknanya di padang mahsyar nanti yang tegak berdiri, kata Nabi, la tazulu qadama abdin, tegak keadaan mereka itu tak berganjak ke kanan ke kiri. Boleh bayang kita tuan ni, kerana menanti giliran untuk bertemu Allah Azza wa Jalla. Itu yang kedua. Yang ketiga, bila temu saf ini, maknanya seorang pun tak akan dapat menipu saf dia. Lepas seorang. Wallahu a'lam lah. Payah juga nak cerita lebih tuan-tuan ni, tapi dia cerita tafsir macam tu lah. Lepas seorang, tak ada siapa boleh tipu saf, nak lari balik ke belakang tak boleh. Lepas selesai. Jadi berapa lama ustaz bicara akhirat, saya tak tahu sebab belum dibicarakan lagi. Tapi ceritanya berdiri saja pun dah beribu tahun. Kita bayangkanlah susah dan saksanya. Wa'uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin. Dan dirinya kita kata macam mana, kata Allah Azza wa Jalla, bagaimana kamu diciptakan dahulu. Berdiri kita tuan-tuan keadaan tak berpakaian, tak berkhitan, macam kita lahir tanpa khitan, tanpa pakaian. Tuan jangan fikir panjang lah, ustaz tanpa pakaian ustaz kan, macam manalah kita nanti tengok orang sebelah, akan malu. Orang sebelah tengok kita pula, tengok dia pula kepada kita tengok dia. Aisyah tanya Nabi tuan-tuan, bila Nabi sebut bagaimana kita dibangkit tanpa berpakaian, sebab kita manusia macam tu tuan-tuan, lahir kita ni tanpa pakaian kan, itulah kita. Dan kita mati pun sebenarnya pakaian kita kain putih hanya balut saja, tapi kita dimati, kita orang tanggal pakaian kita, mandikan kita, cuma tutup aurat kita. Mana kita mati dan lahir tak berpakaian sebenarnya, cuma ketika mati memang orang balut pakai putih, kain putih, orang tak hantar kubur dengan tak berpakaian. Tapi hakikatnya kita, itulah kita. Bila daripada mahsyar,
kita dibagi begitu. Aisyah pun termenung, senyum malulah Aisyah bila Nabi kata dibangkitkan kamu begini-begini, hufatan uratan ghurlan, tanpa ada kasut di kaki, tanpa berpakaian, tanpa khitan. Nabi kata macam tu. Adanya Aisyah terlalu malu. Aisyah berfikiran macam mana pula Rasulullah senyum malu. Aisyah, tak malukah kita nanti Rasulullah? Nabi kata apa? Bal al-amru ashaddu min dhalik. Suasana itu lebih teruk nak tengok orang punya lain. Sebab apa? Situasinya amat menakutkan, dahsyat. Tak fikir tengok orang dah hari itu. Masing-masing fokus macam mana bertemu Allah Azza wa Jalla. Kata Nabi pada Aisyah radhiyallahu anha, makna tuan-tuan, kedahsyatan akhirat akan menutup segala perasaan aib kita kalau tak berpakaian. Wallahu alam, kita kata pula itu kenyataan pada Nabi sallallahu. Jadi kata Allah Azza wa Jalla, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwal marrah, kami bangkitkan kamu semacam kamu kali pertama muncul, kamu lahir. Mana ketika kamu lahir tak berpakaian, itulah keadaan kamu. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, dan kata Allah Azza wa Jalla, bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, bahkan kamu dahulu menyangka bahawa kami tidak akan jadikan kamu dalam masa dijanjikan ini. Kata Allah, ini tengoklah yang kamu dulu tak berapa yakin ada hari pembalasan, ada hari pertemuan macam ni. Tengok sekarang ni terbukti ada hari dijanjikan. Apa dia? Bertemu dengan aku, kata Allah Azza wa Jalla. Sebab kamu kufur dulu, kamu macam tak percaya. Bal za'amtum allan naj'ala lakum, bahkan kamu meyakin tak ada hari pertemuan macam ni, tak ada hari kebangkitan. Maka sekarang kata Allah, tengoklah sekarang masanya berdiri nak bertemu aku, ada hari pertemuan. Maknanya Allah tak dusta, benar apa yang Allah sebut, akan datang hari bertemu dengan Allah Azza wa Jalla pada hari tersebut. Lalu Allah sebut kemudiannya, wa wudhi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Ayat ini tuan-tuan cerita apa ni? Bila mana manusia bangkit berdiri dalam saf, untuk apa tu? Hanya semata untuk menerima amalan masing-masing, kitab amal masing-masing. Lepas seorang-seorang datang kita, lepas orang kita datang kepada Allah ni. Sebab apa? Menerima amal kita. Wa wudhi'al kitab, apa ni? Kitab bukan Quran ni, amal kita, fail kita lah Allah akan beri seorang-seorang, dan fail tu pula akan catat semua perkara. Yang kecil pun catat, yang besar pun catat. Jadi mudah-mudahan hal ini kita postponekan untuk kita bincang akan datang insya-Allah. Kalau saya bincang juga, maka masa sejam lagi. Sebab apa? Cerita panjang ni. Sebab Allah gambar rintihan orang-orang tak beriman. Dia terkejut, aku buat dosa kecil pun ada juga, dia kata. Rupa-rupanya kecil pun Allah catat. Pada kecil je, tapi bagi Allah besar juga rupa-rupanya Allah catat. Maka orang kafir keadaan mereka terasa takut dan bimbang. Kata mereka, apa dia tadi? Ya wailatana, celakalah kami hari ini, habis dah kami kena seksa lah. Itulah yang akan berlaku, yang kita sambung balik insya-Allah. Ayat ini akan datang dalam kuliah akan datang. Mudah-mudahan ada kuliah lah. Kalau tak selesai isu virus COVID-19 ni, ada kemungkinan macam-macam lah. Kita doakanlah. Dia bukan soal apa ni, tak ada kuliah duha. Kalau COVID-19 terus tersebar teruk, maghrib isyak pun tak akan berlangsung dengan baik. Kita doakanlah tuan-tuan. Doa apa? Doa biarlah segala selesai dengan izin Allah Azza wa Jalla. Allah angkat penyakit daripada kita, Allah angkat penyakit pada manusia sejagat. Allah kembalikan kebahagiaan kita selama ini. Sonok datang mengaji, sonok pergi Mekah berumrah, sonok tengok makam Nabi. Kita nak macam tu, tak ada masalah. Kita nak gitu tuan-tuan. Kita rindu sangat-sangat. Minta pada Allah Azza wa Jalla. Wallahu a'lam.